Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah macam-macam kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan di channel ini, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang lagi bintang legenda yang kalau saya sebut saja, oh yeah, pastinya anda akan tahu siapakah gerangannya. Tidak lain dan tidak bukan Macho Man Randy Savage. Jom kita membedah kisah Macho Man Randy Savage. Macho Man Randy Savage adalah ahli gusti profesional Amerika yang terkenal di World Wrestling Federation WWF dan kemudian di World Championship Wrestling WCW dengan nama panggilannya Macho Man. Beliau dikenali oleh peminat gusti kerana suaranya yang sangat dalam dan garau, etaya gelanggangnya yang mempesonakan, intensiti yang dipamerkan di dalam dan di luar gelanggang, penggunaan lagu Pomp and Circumstance sebagai muzik entrance-nya dan frasa signature ikoniknya, oh yeah. Savage telah memegang 29 kejuaraan dengan 11 gelaran selama 32 tahun sepanjang keriernya, termasuk 2 kali sebagai juara heavyweight dunia WWF dan 4 kali sebagai juara heavyweight dunia WCW. Sebagai juara WWF, beliau mempunyai daya tarikan dan kekuatan tersendiri yang menyamai seperti rakannya dan sekutunya Hulk Hogan. Randall Mario Poffo dilahirkan pada 15 November 1952 di Columbus, Ohio, merupakan anak sulung kepada Judy Svedlin dan Angelo Poffo. Ayahnya adalah seorang Amerika Itali dan ibunya adalah seorang yang berbangsa Yahudi. Ayahnya, Angelo Poffo, pula merupakan ahli gusti terkenal pada tahun 1950-an dan 60-an dan pernah ditampilkan dalam rancangan Ripley's Believe It or Not. Adiknya pula adalah ahli gusti profesional bernama Lenny Poffo atau lebih dikenali sebagai The Genius. Beliau tinggal di Zanesville, Ohio, di mana beliau kemudian bersekolah di Grover Cleveland Middle School. Beliau lulus dari Downers Grove North High School di Downers Grove, Illinois. Randy kemudian berpindah ke Staten Island, New York sebelum berhijrah ke Lexington, Kentucky, di mana beliau tinggal di sini selama bertahun-tahun. Beliau adalah alumni di Southern Illinois University, Carbondale. Savage kemudian dilantik oleh St. Louis Cardinals sebagai catcher untuk pasukan baseball di sekolah menengahnya. Beliau ditempatkan di liga kecil untuk dikembangkan bakatnya, di mana beliau selalunya bermain sebagai pemain luar padang dalam sistem pasukan Cardinals dan Cincinnati Reds. Savage berusia 18 tahun ketika beliau mula aktif bermain baseball untuk liga kecil di sana. Savage dikatakan akan mengayunkan kayu pemukul ke tayar kereta yang digantung untuk menguatkan tangannya dan turut menggunakan kakinya semasa berayun. Teknik ini sangat berkesan sehinggakan legenda baseball Larry Herndon turut menggunakan teknik ini semasa kerjayanya sendiri sebagai jurulatih baseball. Musim terakhir Savage adalah tahun 1974 ketika beliau bermain untuk Tampa Tapans. Beliau bermain sebanyak 289 permainan dalam 4 minor league ketika itu. Savage pertama kali menceburi bidang gusti semasa musim luruh pada tahun 1973. Watak gusti pertamanya, The Spider, mirip dengan karakter Spider-Man. Mungkin atas faktor inilah beliau ditampilkan sebagai Bonesaw dalam filem Spider-Man pada tahun 2002 dulu. Beliau kemudian menggunakan nama gelanggang Randy Savage atas cadangan rakan dan jurulatihnya Terry The Goose Stephens dan seorang booker di Georgia Championship Wrestling, Ole Anderson, yang mengatakan bahawa nama Poffo ni tak berapa sesuai dengan seseorang yang bergusti dengan kasar seperti dirinya. Nama panggilan Macho Man pula beliau dapat setelah ibunya Judy Poffo membaca satu artikel Reader's Digest yang meramalkan bahawa ungkapan itu akan menjadi istilah panas yang bakal sensasi di masa akan datang.
Savage akhirnya memutuskan untuk mengakhiri karier baseballnya dan menjadi ahli gusti sepenuh masa dengan bekerja dengan adik dan ayahnya. Beliau kemudian bergusti dalam perlawanan pertamanya menentang ahli gusti di wilayah Midwest iaitu Golden Boy Paul Christie. Savage turut bekerja dengan ayah dan adiknya di Michigan, Carolina, Georgia, Maritimes dan wilayah Tennessee Timur. Selepas beberapa ketika, ayahnya merasakan bahawa anak-anaknya tak mendapat lonjakan yang sewajarnya sehingga beliau memulakan promotion penjahat iaitu International Championship Wrestling ICW di negeri-negeri Amerika Tengah. Akhirnya ICW dibubarkan dan Randy dan Lenny memasuki scene gusti di Memphis, bergabung dengan Continental Wrestling Association kendalian Jerry the King Lawler yang merupakan bekas pesaing mereka. Pada bulan Jun 1985, Savage menandatangani kontrak dengan Vince McMahon. Penampilan pertama Savage pada acara Tuesday Night Titans menampilkan beberapa pengurus yang mapan termasuk Bobby Heenan, Jimmy Hart, Mr. Fuji, Johnny Valiant dan Classy Freddie Blassie yang menawarkan perkhidmatan mereka kepada Savage. Beliau akhirnya menolak kesemua tawaran mereka dan memilih Miss Elizabeth sebagai pengurus baharunya. Gimiknya ketika itu adalah seorang pembuli ego yang agak gila dan sering menganiaya Miss Elizabeth dan mengancam sesiapa sahaja yang berani memandang dan mengusir isterinya itu. Pada akhir 1985, Savage memulakan perseteruan dengan juara antarabhenua Tito Santana. Santana menewaskannya pada 19 Oktober 1985 di San Juan, Puerto Rico. Semasa episod main event Saturday Night 3 pada 2 November 1985, beliau tidak berjaya menundukkan Santana untuk merebut gelaran itu, di mana Savage memenangi pertandingan dengan count out tetapi tidak mendapat bengkung kejuaraan kerana gelaran itu tidak bertukar tangan dengan cara count out. Dalam perlawanan ulangan di episod Prime Time Wrestling pada 24 Februari 1986, beliau memenangi kejuaraan antarabhenua di Boston Garden dengan menggunakan objek besi haram yang tersimpan dalam seluarnya untuk mengalahkan Santana. Perseteruan Savage dengan George The Animal Steele bermula pada 4 Januari 1986 di acara main event Saturday Night 4 ketika Steele dikatakan meminati dan cuba memikat isteri merangkap pengurusnya Miss Elizabeth. Di WrestleMania 2, Savage mengalahkan Steele dalam perlawanan bagi perebutan kejuaraan antarabhenua. Beliau melanjutkan perseteruannya dengan Steele pada awal 1987, memuncak dalam dua perlawanan bagi perebutan kejuaraan itu yang kedua-duanya dimenangi oleh Savage. Savage beraksi menentang Ricky Steamboat di acara WrestleMania 3 di Pontiac Silverdome. Selepas 19 kali dua kiraan nyaris oleh pengadil, Steamboat berjaya melakukan tindakan pin ke atas Savage dengan bantuan George Steele yang menolak Savage dari tali teratas gelanggang, sekaligus mengakhiri dominasinya selama hampir 14 bulan sebagai juara antarabhenua. Perlawanan ini dikatakan sangat dikoreograf dan diatur dengan cantik sekali berbanding dengan sifat on the fly atau main terjah saja pada kebanyakan pertandingan gusti pada masa itu. Savage adalah individu yang merancang dengan teliti setiap gerakan dan beliau dan Steamboat telah menyusun dan berlatih setiap spot dalam perlawanan itu sebelum WrestleMania di rumahnya di Florida. Perlawanan ini dinamakan perlawanan terbaik tahun 1987 oleh Pro Wrestling Illustrated dan Wrestling Observer. Steamboat dan Savage juga dilihat bersorak dan saling berpelukan pasca perlawanan. Savage memenangi kejohanan King of the Ring pada tahun 1987. Populariti Savage meningkat sehingga beliau disorak oleh kebanyakan peminat waktu itu, walaupun dirinya masih lagi penggusti berwatak jahat, membuatkan beliau mula berlembut terhadap peminat dan pengurusnya Miss Elizabeth. Ketika The Honky Tonk Man mengisytiharkan dirinya sebagai juara antarabhenua terhebat sepanjang zaman, Savage memulakan perseteruan dengannya untuk mendapatkan kembali gelaran itu dan menjadi kegemaran peminat dalam persengketaan tersebut. Untuk membantu mendapatkan kredibiliti dengan peminat sebagai penggusti baik sebelum menuju ke perlawanan menentang Honky, Savage telah dijadualkan dengan diberikan kemenangan menentang beberapa penggusti jahat lain waktu itu, termasuk Hercules, King Harley Race dan Killer Khan serta beberapa nama lagi. Pada 3 Oktober 1997 di acara main event Saturday Night 12,
beliau mendapat peluang untuk mendepani Honky Tonk Man dan merampas kejuaraan antarabbenua, tetapi terlepas untuk bergelar juara sekali lagi apabila The Hart Foundation gandingan Bret Hitman Hart dan Jim The Anvil Knight Hart yang bersama dengan Honky Tonk juga diuruskan oleh The Mouse of the South Jimmy Hart mengganggu perlawanan, membuatkan Honky dibatalkan secara disqualification. Dalam pertarungan berikutnya, Miss Elizabeth berlari masuk ke bilik persalinan dan membawa Hulk Hogan keluar ke gelanggang untuk menyelamatkan Savage yang membawa kepada pembentukan pasukan The Mega Powers. Di acara WrestleMania 4, Randy mengambil bahagian dalam kejohanan melibatkan 14 orang penggusti untuk kejuaraan heavyweight dunia WWF yang kosong ketika itu. Semasa kejohanan yang diadakan di Boardwalk Hall di Atlantic City, Savage mengenepikan cabaran daripada The Natural Butch Reed, Greg the Hammer Valentine dan One Man Gang dalam perjalanan menuju ke perlawanan akhir. Di perlawanan akhir, beliau mengalahkan The $1 Million Man Ted DiBiase yang diiringi pengawalnya Virgil dan Andre the Giant di slot gelanggang, dan Macho Man telah mendapatkan bantuan Hulk Hogan. Savage mengekalkan gelaran heavyweight dunia WWF selama lebih dari 1 tahun, mempertahankannya daripada beberapa penggusti heavyweight lain seperti One Man Gang, Big Boss Man dan juga Andre the Giant. Perseteruan pertama Mega Powers adalah ketika menentang The Mega Bucks gandingan Ted DiBiase dan Andre the Giant yang mereka kalahkan dalam perlawanan kemuncak di acara bayar dan tonton SummerSlam yang pertama. Masalah antara Savage dan Hogan semakin melarat apabila pada awal tahun 1989 Hogan juga mengambil Elizabeth sebagai pengurusnya. Di acara Royal Rumble, Hogan secara tak sengaja telah menyingkirkan Savage dari pertandingan Royal Rumble dan mereka mula bertegang urat sehingga memaksa Elizabeth meleraikan mereka. Di acara Main Event 2, Savage dan Hogan telah bergusti dengan pasukan Twin Towers dalam perlawanan yang menyaksikan Elizabeth secara tidak sengaja telah tercedera di tepi gelanggang. Hogan mengangkat Liz ke belakang yang membuat Savage begitu hangin satu badan sehingga beliau meninggalkan Hogan keseorangan dalam perlawanan selepas itu. Savage dan Hogan bertikam lidah di mana Savage mendakwa Hogan adalah ahli gusti yang low class kepadanya dan ingin mencuri Elizabeth daripadanya. Beliau kemudian menyerang bekas sekutunya itu, kemudian turut membelasah kawan baik Hogan, Brutus the Barber Beefcake, ketika Brutus berusaha untuk campur tangan sebelum akhirnya dileraikan, membuatkan Savage kembali menjadi penggusti jahat untuk pertama kalinya sejak tahun 1987. Di WrestleMania 5, Savage melepaskan kejuaraan heavyweight WWF kepada Hulk Hogan setelah bergelar juara selama 371 hari. Sebelum pertandingan, Savage sebenarnya telah dirawat di hospital akibat masalah siku yang dijangkiti kuman, tetapi tetap meminta kebenaran untuk keluar dari pihak hospital untuk mendepani Hogan. Walaupun memakai pembalut berat di siku dan sakit akibat jangkitan, Randy masih mampu menunjukkan persembahan dan aksi berkualiti tinggi dalam perlawanan tersebut. Savage menggunakan moniker The Macho King setelah mengalahkan Jim Duggan untuk gelaran King of the Ring pada bulan September 1989. Di episod seterusnya, beliau dinobatkan sebagai Raja WWF baharu yang dipimpin oleh ahli gusti The Genius, iaitu adik sebenarnya Lenny Poffo, di mana Ted DiBiase memberinya tongkat sebagai hadiah. Savage telah menggunakan tongkat itu sebagai senjata berkali-kali. Tak lama selepas itu, Savage gagal muncul di acara Royal Rumble yang menyebabkan timbul cakap-cakap mengatakan bahawa beliau dan pengurus baharunya Sherry telah melarikan diri dari bangunan untuk menghindari The Ultimate Warrior. Acara di Royal Rumble membawa kepada perlawanan pengakhiran karier di WrestleMania 7 yang mana Savage tewas kepada Warrior dalam perlawanan itu. Tamat perlawanan, Savage telah diserang oleh Sherry ketika dia terbaring di tengah gelanggang. Ini dah melebih-lebih untuk Miss Elizabeth yang kebetulan hadir dan duduk sebagai penonton waktu itu. Elizabeth bergegas membantu Savage melawan Sherry dan bersatu kembali dengan cinta hatinya itu, sekaligus mengundang rasa keharuan kepada para penonton yang menyaksikan detik manis dan bersejarah itu, dengan Savage kembali menjadi penggusti kegemaran peminat sekali lagi untuk pertama kalinya sejak 1989. Savage kemudian memulakan perseteruan di kaca TV dengan juara WWF baharu Ric Flair. Menurut jalan ceritanya, Flair mendakwa bahawa dia pernah menjalin hubungan dengan isteri Savage, Miss Elizabeth.
sampai sanggup mempamerkan gambar Elizabeth dan Flair bersama-sama kepada khalayak. Perseteruan ini memuncak sehingga membawa ke perlawanan bagi merebut kejuaraan WWF di acara WrestleMania 8. Savage memenangi perlawanan itu dan menjadi juara WWF buat kali kedua. Ketika ini, Savage dan Elizabeth sebenarnya telah berpisah dalam kehidupan nyata dan Elizabeth membuat penampilan terakhir WWF pada 19 April 1992 di acara Rampage di United Kingdom, di mana Savage telah mempertahankan kejuaraan WWF menentang Shawn Michaels. Namun perseteruan Savage-Flair berlanjutan menjadikan jalan cerita televisyen Flair-Elizabeth makin bersemarak sehinggalah penampilan terakhir WWF Liz ditayangkan di WWF Primetime Wrestling pada bulan Jun. Pada masa yang sama, majalah WWF menerbitkan foto Savage dan Elizabeth yang serupa dengan gambar yang menampilkan Elizabeth dan Flair. Terungkaplah bahawa Flair telah mengubah atau Photoshop gambar Savage Elizabeth itu. Bekas pasangan suami isteri itu bercerai pada 18 September 1992. Satu kenyataan yang mengumumkan perceraian itu turut ditampilkan di majalah WWF waktu itu. Satu pemecahan rahsia kayfabe yang jarang berlaku di WWF pada masa itu. Ketika acara Monday Night Raw bermula pada Januari 1993, Savage berperanan sebagai pengulas warna. Sesekali adalah bergusti dengan watak seperti Doink, Repo Man, Rick Martel dan Crush. Beliau juga adalah naib juara dalam pertandingan Royal Rumble tahun itu di mana dia telah disingkirkan oleh Yokozuna. Penampilan pay-per-view WWF terakhirnya adalah menentang Crush dalam perlawanan Falls Count Anywhere di WrestleMania 10. Perlawanan terakhirnya di WWF adalah bekerjasama dengan Bret Hart untuk mengalahkan Owen Hart dan Jim Neidhart di Rostock, Jerman pada 13 September 1993. Pada akhir Oktober 1994, kontrak WWF Savage tamat dan beliau meninggalkan syarikat Vince McMahon itu untuk menandatangani kontrak dengan pesaing WWF iaitu World Championship Wrestling WCW. Beliau membuat penampilan terakhir TV WWF pada 31 Oktober di acara Raw menyelamatkan Lex Luger ketika menentang Bob Backlund. Minggu berikutnya pada episod Raw 7 November, Vince McMahon mengumumkan bahawa Savage telah meninggalkan syarikat itu, mengucapkan terima kasih atas sumbangannya dan semoga Macho Man Randy Savage berjaya di masa depan. Savage membuat penampilan pertamanya untuk WCW pada episod WCW Saturday Night pada 3 Disember 1994. Dalam promo sulungnya itu, Savage telah merujuk kepada hubungan baik/gaduh dengan Hulk Hogan dan menyatakan keinginannya untuk menjadi juara dunia di WCW. Di acara World War III 1995, Savage memenangi kejuaraan heavyweight dunia WCW pertamanya dengan memenangi perlawanan 60-man Battle Royal dalam 3 gelanggang. Beliau bagaimanapun kehilangan gelaran tersebut kepada Ric Flair sebulan kemudian di acara Starrcade 1995 World Cup of Wrestling. Pada Januari 1996, Savage membawa Elizabeth bersamanya ke WCW sebagai pengurusnya sekali lagi. Tapi malangnya, Liz telah mengkhianati Savage dan tewas dalam usaha untuk merampas kejuaraan daripada Flair. Selepas itu, Flair mendakwa bahawa Elizabeth telah memberinya sejumlah besar wang milik Savage yang diperoleh dalam penyelesaian kes perceraian mereka. Ia membolehkan Flair untuk menubuhkan VIP section di acara Monday Nitro. Flair dan Savage terus bersengketa hingga Jun 1996 sebelum lanskap WCW berubah tidak lama selepas itu. Di acara Bash at the Beach, New World Order NWO dibentuk ketika Hulk Hogan mensabotaj Savage, Sting dan Lex Luger dan bergabung dengan The Outsiders, sebuah pasukan beregu yang didalangi dua bekas bintang WWE iaitu Kevin Nash dan Scott Hall. Setelah penubuhannya, salah satu musuh utama mereka adalah Savage sendiri yang merupakan salah seorang individu yang cuba menentang NWO saban minggu. Savage cuba menumbangkan Hogan selama berbulan-bulan dan sering menjadi mangsa dan dikeronyok pasukan NWO. Di acara Halloween Havoc 1996, Savage akhirnya mendepani Hogan untuk kejuaraan heavyweight dunia WCW tapi kalah ketika The Giant campur tangan dan menidurkannya dengan satu cekak banting. Savage meninggalkan WCW pasca acara tersebut apabila gagal mencapai kata sepakat untuk rundingan pembaharuan kontraknya selepas itu.
Savage kembali ke WCW di episod Nitro pada 20 Januari 1997 dengan menceroboh rancangan itu, mendakwa dirinya telah dianiaya dan enggan meninggalkan gelanggang sehingga Sting muncul dan keduanya pergi bersama selepas itu. Savage muncul lagi dengan Sting di episod Nitro berikutnya, duduk bersama di tempat duduk penonton sebagai ejen bebas. Pada satu ketika, Presiden WCW dan anggota NWO Eric Bischoff memberitahu Savage bahawa kerjayanya di WCW sudah berakhir dan beliau hanya boleh kembali ke WCW sebagai ahli NWO. Sting dan Savage muncul di acara Super Brawl 7 di mana Savage mengkhianati Sting dan bergabung dengan NWO apabila membantu Hogan mengalahkan Roddy Piper. Malam berikutnya, beliau bertemu kembali dengan Elizabeth yang telah menyertai NWO beberapa bulan sebelumnya semasa Savage sedang bercuti dari WCW. Di acara Great American Bash 1999, Sid Vicious kembali ke WCW dan membantu Savage menentang Kevin Nash. Ini membawa kepada perlawanan pasukan beregu di Bash at the Beach antara Nash dan Sting menentang Savage dan Sid Vicious, di mana sesiapa yang menindan untuk kemenangan akan memenangi kejuaraan heavyweight dunia. Savage memenangi kejuaraan heavyweight dunia WCW buat kali keempat dan terakhirnya ketika dia berjaya menindan Nash. Penguasaan terakhir Savage sebagai juara tidak bertahan lama kerana beliau kemudian kehilangan gelaran kepada Hollywood Hogan yang kembali pada malam berikutnya di Nitro ketika Nash campur tangan dan melakukan satu bantingan peledak ke atas Savage. Penampilannya yang kedua dan terakhir di WCW adalah pada episod Tanda pada 3 Mei 2000 ketika Savage kembali untuk bergabung dengan The Millionaires Club, sebuah kumpulan yang terdiri daripada Hulk Hogan, Ric Flair dan beberapa veteran lain, membantu mereka dalam perlawanan 41-man Battle Royal. Walaupun Savage mendakwa yang dia akan membantu kumpulan veteran itu untuk menumbangkan budak-budak baru nak-up iaitu New Blood, beliau tidak muncul lagi di WCW selepas itu dan di tahun-tahun berikutnya. Savage kembali ke kancah gusti profesional di Total Non-Stop Action Wrestling TNA di acara Victory Road dengan menghadapi Jeff Jarrett. Beliau kemudian membuat kemunculan sulung di acara Impact pada 19 November 2004 berhadapan dengan pasukan The Kings of Wrestling. Pada akhir rancangan di minggu berikutnya, dia mengetuai serangan ke atas kumpulan tersebut. Pada 5 Disember di acara Turning Point, Randy, Jeff Hardy dan AJ Styles mengalahkan mereka dalam perlawanan terakhirnya di syarikat itu. Savage meninggalkan TNA pada 8 Disember 2004 apabila beliau tidak bersetuju dengan penamat kemuncak Final Resolution yang menobatkan Jeff Jarrett sebagai juara heavyweight dunia NWA. Selain bergusti, Savage juga muncul di banyak rancangan televisyen pada pertengahan hingga akhir 90-an. Beliau pernah muncul dalam episod bertemakan Gusti Baywatch yang ditayangkan pada tahun 1996 bersama rakan Gusti WCW lain seperti Hulk Hogan, Ric Flair, Big Van Vader dan Kevin Sullivan. Pada tahun 1999, dia turut muncul di rancangan televisyen popular Walker Texas Ranger dan Mad About You. Savage muncul dalam filem pertamanya pada tahun 2000 dengan tampil sebagai watak Macho Man dalam filem Ready to Rumble, di mana David Arquette dalam satu babak sedang berangan menentang Savage di sebuah stesen minyak. Peranan filem Savage yang paling diingati pastinya adalah dalam filem Spider-Man pada tahun 2002 sebagai ahli gusti Bonzo McGraw berdasarkan watak komik Crusher Hogan. Dan pada pagi 20 Mei 2011, Savage meninggal dunia pada usia 58 tahun setelah mengalami serangan jantung secara tiba-tiba ketika memandu bersama isterinya di Seminole, Florida. Beliau menjadi tidak responsif dan hilang kawalan pemanduan Jeep Wrangler-nya lalu melanggar sebatang pokok. Autopsi yang dilakukan oleh pihak forensik mendapati Randy mengalami masalah jantung membesar dan sumbatan kepada saluran arteri koronarinya. Savage tidak pernah dirawat untuk masalah jantung dan tidak ada bukti bahawa dia menyedari masalah jantungnya. Punca kematian secara rasmi dianggap sebagai penyakit jantung atherosclerotic. Jadi itu dia beberapa cerita perjalanan karier dari awal sehinggalah Savage meninggal dunia pada tahun 2011, dan kini kita nak lihat pula beberapa fakta ringkas tentang Randy Savage yang mungkin kita tidak berapa tahu. Seperti yang dikatakan tadi, hubungan Randy Savage dan Miss Elizabeth sama seperti dalam kehidupan sebenar seperti di TV. Elizabeth Hewlett pertama kali bertemu dengan Randy Savage pada hari-hari mereka di International Championship Wrestling.
Keluarga Liz memiliki stesen TV di mana ICW disiarkan di rancangan televisyen mereka dan Liz bertugas sebagai salah seorang pengendali kamera di stesen tersebut. Tak disangka-sangka, pertemuan pertama telah menimbulkan bibit-bibit cinta antara mereka dan Elizabeth segera meninggalkan kerja-kerja belakang tabir dan menjadi penyampai dan pewawancara di ICW. Randy dan Elizabeth berkahwin pada tahun 1984, 6 bulan sebelum kemunculan sulung Randy Savage di WWE. Perlakuan Macho Man di TV terhadap isterinya hampir menyamai karakter sebenarnya di dunia nyata. Menurut hampir semua orang pada masa itu, Savage yang sangat cemburu akan memaksa Liz berkurung di bilik persalinannya sendiri, siap dengan berkunci bagai ke mana sahaja sesi jelajah WWE yang mereka pergi, dan kadang-kadang akan mengunci rumahnya sendiri dari luar, meninggalkan Liz keseorangan selama berhari-hari ketika ketiadaannya. Pada tahun 1991, Savage berehat sebentar sebagai sebahagian daripada usaha untuk menyelamatkan perkahwinannya yang pada saat itu beliau masih lagi mengunci isterinya di rumah seperti orang gila. Randy tidak berehat lama, hanya beberapa bulan kemudian muncul semula untuk babak perkahwinan dalam gelanggang dengan Elizabeth di acara SummerSlam 1991. Perkahwinan itu adalah antara salah satu momen paling emosional dalam sejarah WWF, mungkin kerana ia seakan sebuah perkara yang berpijak di bumi nyata. Randy telah mengusulkan perkahwinan olok-olok itu dengan harapan ia akan membantu menyelamatkan perkahwinan sebenarnya. Jalan cerita itu sangat sukses, tapi Randy dan Elizabeth berpisah jua pada tahun 1992. Satu kontroversi pernah berlegar ketika awal tahun 1993. Dikatakan pada saat ini antara sebab mengapa Macho Man diletakkan sebagai pengulas dan duduk bersebelahan Vince McMahon adalah kerana terdapat tuduhan yang mengatakan Randy cuba mencabul kehormatan anak Vince, Stephanie McMahon. Perkara ini menjadi cakap-cakap selama beberapa tahun walaupun pihak yang terlibat telah menafikan perkara ini. Namun kalau tiada angin, masakan pokok bergoyang. Mungkin kerana itu Macho hanya diletakkan di meja pengulas untuk Vince melakukan pemantauan yang lebih rapat ke atasnya. Walaupun Randy berkeras mahu terus bergusti dan sanggup tewas kepada Shawn Michaels dalam perseteruan seterusnya di WWE pada ketika itu. Pada tahun 2010, Macho Man sebenarnya nampak macam telah mula melupakan sengketanya dengan WWE apabila muncul buat pertama kali dalam satu video bagi mempromosikan permainan video WWE All Stars. Sayang sekali, inilah penampilan pertamanya sejak tahun 1994 untuk WWE dan menjadi yang terakhirnya. Kalau tidak, jika umurnya masih panjang, mungkin Randy Savage akan ditampilkan di pentas WWE semula dan diangkat sebagai bintang hebat sepanjang zaman, sama seperti Hulk Hogan dan bintang-bintang legenda yang lain. Jadi itu dia cerita tentang Macho Man Randy Savage yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Tidak dapat dinafikan, Macho Man masih lagi menjadi inspirasi dan terus dikenang peminat sehinggalah ke hari ini. Baik, terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita akan jumpa lagi di edisi akan datang bagi membedah ramai lagi bintang-bintang gusti hebat. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Oh yeah.